Tempoh reman 4 individu Pegala Datuk disambung 6 hari lagi bagi membantu siasatan berhubung rasuah dan salah guna kuasa membabitkan pinjaman ahli koperasi di sebuah syarikat berkaitan kerajaan. Dua lagi individu yang juga pasangan suami isteri yang sebelum ini direman bersama bagaimanapun dibebaskan masing-masing dengan jaminan RM10,000 dan dua penjamin. Perintah reman itu dikeluarkan oleh Mahkamah Magistrik di sini hari ini selepas membenarkan permohonan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia.